Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin meluangkan masa berkunjung ke Bazar Ramadan di Presint 3 Putrajaya. Lawatan bagi meninjau keadaan peniaga serta kepatuhan orang ramai terhadap prosedur operasi standard SOP. Beliau tiba kira-kira jam 5 petang tadi dan meluangkan masa kira-kira setengah jam. Tan Sri Muhyiddin turut beramah mesra dengan peniaga apabila singgah membeli juadah untuk berbuka puasa. Antara juadah yang dibeli, kuih kaswi, laksa dan mi kolok.